sunnah Rasulullah. Islam yang telah berkembang laksana bunga yang indah, yang berkembang mekar harum mewangi, tumbuhnya memenuhi bumi, tumbuhnya memenuhi bumi. Berkumandanglah kalimat thayyibah dari pembela agama kebenaran. Keindahan Islam telah terpancar, oh telah berkembang laksana bunga yang indah, yang berkembang mekar harum mewangi, tumbuhnya memenuhi bumi, tumbuhnya memenuhi bumi, tumbuhnya memenuhi bumi. يا من يجيب الدعاء المضطر في الظلام، ويا كاشف الضر والبلوى مع سقامي. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. فالسلام الله على الهادي، والكون يردد آمينا. فالسلام الله على الهادي، والكون يردد. Yang bahagia lagi dihormati Tun Zaki Azmi, tetamu utama kita hari ini, Tan Sri Datuk Dr. Rais dari Perkim bersama dengan rombongannya juga, tetamu daripada UMS, Puan Sri, seterusnya saudara-saudari sidang hadirin yang mengikuti sekalian, dan tidak lupa kepada penduduk-penduduk tempatan, saudara-saudara baru kita, sama ada yang baru Islam ataupun yang sudah agak lama Islam. Yang memberikan Ibu Sidin, bangun dulu, kasih kenal. Ini antara orang yang paling lama di sini, di kampung ini, waktu padang kapal terbang ini masih digunakan. Itulah sebabnya kampung ini dinamakan sebagai Kampung Padang. Padang itu maksudnya padang kapal terbang. Tuan-tuan, perempuan yang mengikuti sekalian, kita bersyukur pada hari ini kita dikunjungi oleh tetamu-tetamu yang istimewa, datang daripada jauh untuk menziarahi kita. Jauh, Tun Tan Sri Datuk Puan Sri dan sahabat-sahabat yang lain sanggup datang bersama kita. Tuan arkitek kita, Tuan Abu Zarin, sudah 3 kali datang membantu kita sampai membina terbina
masjid dan kompleks kita ini, semuanya kerana Islam. Kerana Islam ini rahmat sekalian alam. Nabi Muhammad SAW diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala membawa rahmat seluruh alam. Di mana ada Islam, di situlah ada rahmat. Dan rahmat itulah yang Allah turun, kasih sayang itulah yang Allah turunkan di kampung ini, di penempatan kita ini, di daerah pensiangan ini, sehingga begitu ramai. Saya tak tahu ke berapa banyak ada yang tetamu yang datang hanya untuk menziarahi kita di sini. Yang mereka dengar ada saudara kita yang baru Islam di sini. Itulah sepakatan saudara. Islam ini bersaudara. Yang kerana itulah sanggup jauh-jauh pun datang kemari. Begitu juga lah saya. Saya datang ke sini bersama dengan Ustazah dulu tahun 2011. Ya, 2011 tiba di kampung ini pada bulan 10. Sebelum itu saya pun tidak tahu kampung ini. Saya pergi kampung-kampung di Nabawan, pergi kawasan Sok. Sebab saya mencari sesuatu di sini. Mesti ada tanda tanya. Bagaimana saya boleh bertemu sebuah kampung di sini dan sama-sama kita Islam di sini, sama-sama kita bangunkan Islam di sini. Cuba kita fikir, bolehkah satu orang tinggalkan segala-gala kehidupan di Kuala Lumpur? Bayangan kita kalau hidup Kuala Lumpur tu mestilah senang kan? Tapi mengapa sanggup datang, tinggal anak, tinggal keluarga, tinggal harta benda, semata-mata untuk datang kemari? Selang 10 hari, 2 minggu mesti sampai balik. Mungkin ada orang datang, tapi dia akan datang sekali dan lepas itu tidak datang lagi. Selalunya begitu. Di kawasan ini, betul cikgu ya, yang selalu orang datang 5 tahun sekali. Betul. 5 tahun sekali itu waktu apa? Waktu pilihan raya. Tapi alhamdulillah berkat Islam, kerana itu kita datang. Kerana itu saya datang. Pada tahun 2011 ini saya ceritalah mengapa saya datang dan menumpukan perhatian kepada tempat ini sebagai asas ataupun sebagai tapak untuk membina Islam di kawasan pedalaman ini. Biasa saya mulakan dari yang lain, tapi kali ini saya guna slide yang paling akhir sekali. Kerana inilah pemandangan yang saya nampak di hadapan Kaabah sewaktu saya menunaikan umrah pada bulan 6 tahun 2011 di Mekah ya. Aman? Di Mekah sana, bukan di sini, di Arab. Saya pergi ke sana, tempat kita umat Islam menunaikan haji dan umrah di sana. Tapi waktu itu bulan 6, belum bulan haji, jadi saya tunaikan umrah. Bulan 6 2011. Waktu itu saya bermunajat, berdoa di hadapan Kaabah dan saya dapat satu keistimewaan. Allah kurniakan saya dapat mengucuk Hajar al-Aswad. Tak ada pula gambar di sini ya. Ini saudara baru kita dia tak faham lagi benda ini. Tapi di sudut Kaabah itu ya, batu yang hitam itu ada satu batu yang sunat hukumnya. Kita mengucuk Hajar al-Aswad itu. Dan disitulah saya berdoa mohon dengan Allah, di mana saya akan datang selepas ini. Kalau kita dari Kuala Lumpur boleh faham lah, what next lah, betul ya, what next, bukan WhatsApp. Orang kampung sini tak ada WhatsApp, dia what the. Dah tak ada WhatsApp, what the. Jadi di situ saya bertanya saya bermunajat, saya berdoa, saya bertanya, ya Allah, kemanakah hamba selepas ini? Kerana sebelum datang ke Mekah, kita yang dah biasa pergi umrah atau haji, biasanya kita akan berziarah ke makam baginda Rasulullah SAW di Madinah. Dan bila di makam itu, waktu nak berpisah dengan makam itu, kita akan berdoa, kita akan berkata,
Ya Rasulullah, kami bersaksi bahawa Rasulullah telah menyampaikan Islam, telah menyampaikan amanah. Di hujungnya, sama ada sedar atau tidak, kita ada berkata, kami akan sambung perjuangannya. Maknanya apa yang Rasulullah SAW bawa ini, Islam ini, itulah yang akan kita sambung. Dan itulah yang saya tanya sewaktu saya mengucap Hajar al-Aswad, Ya Allah, di manakah hamba selepas ini? Kemanakah hamba patut pergi nak menyambung perjuangan Rasulullah ini? Mungkin Ustaz Syafri pun tertanya juga semalam, macam mana begitu banyak tempat dalam dunia, mengapa datang ke Pontianak? Berada sekarang tidak jauh, lebih kurang 50 km saja ke sempadan Kalimantan. Di bawah garisan ini adalah Indonesia. Mengapa tempat dia begini jauh yang dipilih? Itulah pertanyaan saya di Hajar al-Aswad, yang mana selepas saja saya dapat keluar daripada ribuan manusia yang sedang menunggu di belakang saya pergi ke sebelah Ka'bah, dan di waktu itu di depan pintu Ka'bah itu Mu'tazal berlaku sesuatu kepada saya yang mana telinga saya berdebu macam kita nak landing kapal terbang. Biasa naik kapal terbang, tahu kan telinga kita akan rasa sakit. Waktu itu yang saya dengar hanya empat seruan. Dia kata, pergi Sabah, pergi Pensiangan, ramai orang tunggu kamu, ramai akan masuk Islam. Diulang lagi, pergi Sabah, pergi Pensiangan, ramai orang tunggu kamu, ramai akan masuk Islam. Waktu itu saya terlampau sakit dan tak boleh tahan, terkeluar daripada mulut saya, Ya Allah, hamba akan pergi. Waktu itu hilang serta-merta bunyi dan sakit di telinga itu, dan terpandang di hadapan saya pemandangan tadi di hadapan Ka'bah, pertemuan dua sungai. Jadi bila saya pulang saja ke Kuala Lumpur, saya mula cari jalan macam mana nak datang ke sini. Dulu saya pernah juga pergi berdakwah di kawasan Keningau, tapi belum sampailah sejauh ini. 10 ini saya belum lagi sampai, belum pernah singgah. Jadi saya berjalan mencari kalau saya dapat jumpa tapak ini, pemandangan yang saya nampak di hadapan Ka'bah. Sampailah pada bulan 9, tak silap saya bulan 8, bulan 7 saya datang, bulan 8 ada seorang daripada kampung ini, anak makcik Julia, Puan Hidayah, nama dia di Suria. Dia menghantar mesej di Facebook saya, memberitahu keadaan kampung ini. Dan waktu itulah saya kata, barangkali inilah tempat yang saya nampak di hadapan Ka'bah. Saya pun cari jalan, dia bagi nombor telefonnya, di sini saya pun datang. Saya tiba di sini bulan 10. Betul namanya? Bulan 10 2011 saya sampai di sini, dan waktu itu hanya 3 orang lelaki saja yang ada, Aman Jamudin, Aman Tasib, sama dengan Aman Jamil. 3 orang saja. Yang lain belum lagi. Cikgu Sidin pun belum saya jumpa lagi waktu itu kan. Cikgu lahir tahun bulan berapa? Ya? Bukan, bulan berapa lahir? 11 atau 12? Kalau begitu saya jumpa Cikgu Sidin bulan 12. Bulan 11. Hari jadi dia. Hari dia meninggalkan jawatan guru. Kelas pencen kan? Bulan 11. Bulan 10 saya sampai. Dan sewaktu saya nak pulang, kan kita masuk sini, saya nak pulang, saya tengok di sebelah kiri sungai, jambatan kita naik tadi itu, saya terpandangkan ini. Inilah pemandangan yang saya nampak di hadapan Ka'bah. Bukan di dinding Ka'bah, tidak, di depan mata saya lah. Saya terpandang, ya. Jadi inilah yang saya cari, dan akhirnya saya jumpa. Bulan 7, bulan 8, bulan 9, bulan 10 saya datang. Belum ada yang memeluk Islam di tangan saya. Sini sudah ada Islam lah, ada 2 keluarga, keluarga Makcik Julia dengan keluarga Makcik Tamu waktu itulah, ya.
Jadi bila saya nampak keadaan ini, saya yakin inilah tempat. Sebab itu bulan 11 saya datang lagi jumpa dengan dia. Dan waktu itu 5 orang memeluk Islam. Ada siapa yang masuk Islam tadi? Ini. Bangun. Ada 3 orang anak KK Gafar memeluk Islam. Beliau ini belum lagi. Dia bulan 1 2012. Anak dia masih dulu. Jadi ini orang-orang yang saya cerita balik. Mereka pun tak tahu sambungan-sambungan kisah ini. Hari ini baru saya datang. Baru saya cerita. Supaya faham mengapa saya datang. Sebenarnya ada dorongan dari Allah SWT. Disuruh saya pergi Sabah. Saya datang Sabah. Saya mencari tempat. Tapi satu hari saya pernah tanya dengan Cikgu Sidin, kalau pertemuan sungai yang macam ini, panggil apa? Dia bilang, inilah persiapan. Betul? Kalau yang bentuk T, simpang 3 itu kita panggil Pagalonan. Jadi persiapan yang sini saya lihat. Bentuk sungai ini, bentuk plastik ini dipanggil persiapan. Jadi Alhamdulillah, saya jumpa negeri Sabah, saya jumpa persiapan. Ramai yang sedang menunggu dan ramai masuk Islam. Alhamdulillah sampai hari ini sudah 311 orang. Orang yang ke-310 ada depan saya sekarang. Bangun Aman Angifan bangga mau kenal. Nah, ini yang antara yang paling baru memeluk Islam. Baru berapa hari bulan? Baru 15 hari memeluk Islam yang ini. Sila. Bersama istrinya. Inang Yurat mana? Inang Yurat. Ada di belakang. Bagus. 311. Alhamdulillah. Senyum ya. Jadi itulah kisah. Inilah gambar yang kita ambil waktu itu. Ya, gambarnya pun sebab mungkin kamera lama, nampak pun macam lama lah sikit. Tapi Alhamdulillah setelah kita membangun di sini bersama-sama, bangunkan Islam, dan disebabkan kita perlukan masjid, kita tak ada tempat solat, kita baiki dewan kita tadi, ya. Dewan kita waktu itu dah 2 tahun tak pakai, kita baiki, kita solat di sana, makin ramai orang masuk Islam, akhirnya kita membina masjid. Dan beginilah keadaan kampung kita pada tahun 2013. Jadi kampung yang dahulu bukanlah kampung yang sekarang. Dulu ini Ruwanan, sekarang ini Ngaan. Betul tak? Ini Ruwanan tuntun dan sini. Maksudnya yang kena tinggal. Sebab dulu airport, lapangan terbang. Jadi orang tak pakai. Ada yang panggil ini Ruwanan. Tapi sekarang ini Ngaan, maksudnya yang disayang. Jadi kampung yang dulu bukanlah kampung yang sekarang. Dulu pun ditinggal, sekarang pun disayang. Macam lagu Si Tegar. Alhamdulillah. Perubahan ini berlaku. Inilah berkat Islam. Bila Islam kita bangunkan, Allah gerakkan hati, orang ramai datang membantu tanpa kita minta, terbina kampung ini. Jadi sebagai permulaan, saya nak tunjukkan tayangan video lah ataupun demo ada. Saya nak tunjuk bagaimana mula-mula saya datang ke sini, saya berziarah setiap rumah. Yang mana waktu itu setiap rumah belum Islam lagi, kebanyakan. Termasuk rumah Aman ini di Naun, bang lah, orang mau tengok bang. Ini rumah Aman ni, saya ziarah awal lagi. Tahun 2012 bulan 1. Waktu itu dia pengurusi gereja. Alhamdulillah sekarang dia bukan lagi di gereja, sekarang di masjid sudah. Namanya Muhammad Osman. Memeluk Islam pada 27 hari bulan Ramadan. 5 hari bulan 8 tahun 2013. Kita dakwah dia 1 tahun 8 bulan 16 hari. Di tempoh itu saya kira berapa hari saya target sampai dia masuk Islam. Bukan kita datang-datang, orang datang main-main masuk Islam begitu tidak. Kita target 1 orang itu sampai jadi, sampai dia memeluk Islam.
Ini antara gambar yang awal saya berziarah ke rumah Aman Linaon, Aman Osman. Nah, ini gambarnya. Nampak kan? Ini Samuel anaknya pun sudah memeluk Islam sekarang. Ramai sudah, alhamdulillah. Jadi saya tayangkan video permulaan bagaimana kami datang ke sini. Hanya 2 orang waktu itu, saya dengan istri saya, dan makin hari makin bertambah ramai membantu. الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا فالسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا فالسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا رحل الصديق عن الدار في الصحبة خير الأبرار رحل الصديق عن الدار في الصحبة خير الأبرار صلوات الله تباركه صلوات الله تباركه ملأ الدنيا بالأنوار ملأ الدنيا بالأنوار الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا أشهد أن لا إله إلا الله آمينا فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا الله تكفل يحميه وعلي أصبح يفديه الله تكفل يحميه وعلي أصبح يفديه وبسر القوم الأشرار وبسر القوم الأشرار بنت الصديق توافيه بنت الصديق توافيه الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا فالسلام الله على الهادي والكون يردد آمين فالسلام yang wajib disembah tiada Tuhan selain Allah Nabi Muhammad utusan Allah المختار إلى طيبة والكفر تراجع في خيبة وصل المختار إلى طيبة والكفر تراجع في خيبة وجنود الله تحيط بهم وجنود الله تحيط بهم من نور الإسلام الهيبة الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا الهجرة رحلة هادينا حمل yang kita berada sekarang, Bapak Masjid ini. Jadi mereka yang sudah kita dakwah itu, kita seru, kita pergi setiap rumah, akhirnya inilah di hadapan saya ini ramai saudara-saudara yang kita yang baru
yang baru 2 tahun, setahun ada, yang belum sampai setahun, yang belum sampai sebulan pun ada. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Begitu ramai yang Allah kurniakan pada kita, saudara-saudara kita, dan kita bina kehidupan. Bukan sekadar kita membina iman, bukan sekadar kita datang yang seperti yang selalu kasih Islam lepas itu tinggal, tidak kita susul balik. Ya. Banyak di sini yang masuk Islam dulu mengucap 2 kalimah syahadat, lepas itu tidak ada lagi yang datang mengajar. Ini pengalaman mereka sendiri di sini. Kita tak buat begitu. Kita akan datang sampai mereka pandai. Aman, pandai sembarang sudah. Sikit-sikit boleh, alhamdulillah. Baru tak sampai 15 hari. Ya. Dah pandai wudu, dah boleh solat, dah boleh ikut. Kita tak biarkan. Kerana apa? Pesan baginda Rasulullah SAW kepada Sayyidina Mu'az ibn Jabal. Waktu Rasulullah menghantar Sayyidina Mu'az pergi ke Yaman waktu itu, Rasulullah pesan supaya ajaklah mereka itu beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, yakni memeluk Islam. Selepas itu tunjuk ajar mereka solat 5 waktu. Kita buat. Lepas ajar saja syahadat, terus kita ajar solat, kita tak tinggalkan. Jadi itulah yang kita buat di sini, yang mana setiap mereka yang memeluk Islam itu kita ajar solat, ajar mereka sembahyang. Dan permulaan tempat yang saya gunakan, saya pinjam untuk mengajar mereka solat di rumah ini. Kita ikut jambatan tadi kan? Rumah yang mula-mula sebelah kanan. Inilah rumahnya. Yang mana waktu itu semakin hari makin ramai, mula-mula 3 orang, tapi bila datang yang lain kali itu makin ramai. Akhirnya saya terpaksa mengajar yang lelaki di luar rumah. Ingat ya waktu itu. Dan isteri saya mengajar mereka yang di dalam rumah yang perempuan. Dan ramai sana. Jadi daripada sanalah kami berbincang, kita nak bina sebuah masjid. Waktu itu kita cari tapak merata-rata kawasan, tak dapat. Sebab setiap kali nak membeli saja ada satu orang tak jual. Itu biasa. Dan jadi akhirnya Makcik Julia kita mewakafkan tanahnya di ujung jambatan. Inilah tapak yang kita duduk sekarang. Inilah keadaannya. Dan sementara sebelum kita membina masjid, tempat yang kita guna untuk solat adalah di sebuah dewan. Inilah dewan yang kita singgah tadi, kita makan tadi. Inilah keadaan asal. Mula-mula sebelum kita gunakan baiki dewan itu najis anjing. Kita baiki, kita sapu, kita apa ni, lapik balik. Jangan rasa lain pula nanti dah bersih insyaAllah ya. Di dewan itu sudah berpuluh-puluh orang masuk sampai. Jadi pendekkan cerita, oleh sebab kita di dewan itu makin hari makin ramai, penuh orangnya, kita berusaha bina masjid kita sendiri. Mereka inilah di hadapan saya ini hero-hero. Mereka sanggup masuk ke hutan 1 bulan, tebang kayu, belah kayu di hutan. Bukan dekat masuk hutan, 2 batu, 3 kali turun naik bukit, licin pula jalan. Dah ditebang, dibelah kayu, diangkut satu demi satu, keluar, naik atas lori, dibawa ke ujung jambatan ini 20 km jauh dia. Waktu itu jalan belum aspal lagi, belum tar lagi. Jadi sampai ke ujung jambatan, dibawa sampai ke bukit ini, jaraknya 500 meter. Sebab panjang jambatan saya 400 meter, 4 kali sambung. Jadi begitulah pengorbanan mereka membina masjid ini dengan tenaga sendiri, usaha sendiri. Jadi saya nak tunjukkan bagaimana suasana mereka berusaha membina masjid. Di kalangan mereka yang buat masjid itu tak mau tengok lagi gambar ini, saya tunjukkan. Islam yang telah berkembang
Barang siapa membina masjid walau sebesar sarang burung, Allah akan bina sebuah rumah di dalam surga. Allah ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Telah berkembang laksana bunga yang indah yang berkembang mekar harum mewangi tumbuhnya memenuhi bumi, tumbuhnya memenuhi bumi, tumbuhnya memenuhi bumi. Inilah masjid kita. Masjid yang kita berada sekarang ini Masjid Asy-Syahadah, yang asalnya dulu belum ada, ya. Baru kita bina, baru siap bulan Mei 2012, tapi kita gunakan pertama kali pada bulan Februari, bulan 2 tahun 2013. Kamu Islam sudah waktu itu bulan 1 kan? Ada dah, dia sudah. Dia masuk ke bulan 1. Dan waktu kita namakan masjid di Masjid Asy-Syahadah karena perkara yang pertama berlaku di dalam masjid ini di tempat saya duduk. Seorang hamba Allah datang mengucap 2 kalimat syahadat sebelum kita azan zuhur. Orang itu namanya Bin Salim, istrinya di sini tapi dia keluar, ya. Jadi oleh sebab dia perkara pertama berlaku di sini mengucap 2 kalimat syahadat, saya namakan masjid ini Masjid Asy-Syahadah. Kita tengok saudara ingin mengucap syahadat.
Ada 2 orang masuk Islam sebab mereka mendengar bahawa sudah ada masjid dibina. Sedangkan waktu itu di depan rumah mereka sedang dibina sebuah gereja di luar sana. 2 orang ni dia bermadu, suami meninggal. Seorang umur 60, seorang umur 50. Saya bawa tuan arkitek kita, minta dia sadar, dia tak berani lagi macam itu. Jadi setelah mereka memeluk Islam, saya tak tahu nak sebut nama apa, 2 perempuan. Saya tanya dengan tuan arkitek, apa nama isteri imam di tempat tuan? Dia kata namanya Hamidah. Saya kata okey, yang pertama namanya Hamidah. Yang kedua, saya namakan Tasidah. Hamidah, Tasidah, Islam. 2 orang masuk Islam sebab mendengar masjid ini dibina. Baru dengar, belum tengok. Tapi setelah masjid ini dibina, alhamdulillah, orang pertama memeluk Islam di masjid ini itulah saudara Lini. Kemudian diikuti oleh ramai lagi, antaranya termasuk Aman Zenaon dan Muhammad Usman sekarang. Siapa lagi yang masuk Islam dalam masjid ini? Ini apa? Marudin angkat-angkat tangan. Ini disadapkan oleh Kansli sendiri hari itu. Ya, di sinilah tempatnya. Berkatnya masjid ini dah berpuluh-puluh Islam. Alhamdulillah. Jadi begitulah kita bina hidup mereka. Bagaimana kita membina sampai berlaku satu perubahan. Bila kita buat pembangunan sudah tentu wujud peluang pekerjaan. Tapi bagaimana kita nak mengaktifkan apa hasil atau sumbangan-sumbangan yang diberikan oleh orang ramai dalam bentuk pekerjaan. Jadi masing-masing datang menggunakan kepakaran masing-masing. Ada yang boleh belak kayu, kita bayarkan upah kayu. Mana yang boleh membina, kita bayarkan upah membina. Mana yang boleh buat batu bata, kita belikan peralatan, mereka buat batu bata, kita beli balik. Begitulah, makin hari makin maju, makin cantik kampung. Dan sekarang kita dah mulakan projek baru. Yang pertama kita sedang buat projek landscape dan nursery di bawah sana. Sedang bina, sedang buat, dan berminggu dah. Kemudian kita akan mulakan dalam beberapa hari lagi untuk menanam kelapa sawit. Ada saudara kita bapakkan 15 hektar, kita mula tanam kelapa sawit untuk hasil itu untuk menampung balik keadaan. Jadi di sini bukan sekadar ada masjid sekarang, kita juga sudah ada asrama di belakang sana, asrama perempuan, di belakang saya ini asrama lelaki, dan bangunan di atas ini hampir siap. Ini adalah bangunan kelas. Siapa yang akan duduk di sini? Anak-anak yang memeluk Islam, yang kebanyakan dihantar oleh ibu bapa di bawah umur tu. Minta maaf langgar undang-undang ketua hakim negara. Tapi ibu bapa yang hantar, ya, bukan kita paksa, tak ada. Tidak ada seorang pun dipaksa masuk Islam. Semua dengan sukarela. Aman sukarela masuk Islam. Suka dan rela. Senyum saja masuk Islam. Jadi mereka ini banyak masih duduk dengan ibu bapa yang belum Islam. Jadi bila duduk tahu tak nak cari makan minum, nak belajar sekolah, kita nak didik tempat. Ya. Akhirnya kita buat keputusan, kita buat tempat ini, kita bina sama-sama dan kita akan didik mereka bersama-sama. Sekolah macam biasa. Kita ada 2 sekolah kebahasaan dan 1 sekolah menengah. Pagi-pagi kita hantar mereka pergi sekolah. Tengah hari kita ambil, bawa ke sini, makan di sini, sembahyang di sini, buat pergi sekolah, mengaji Quran, belajar sembahyang itu rutinnya. Ujung minggu kita membina masjid hari itu. Allah gerakkan hati 11 orang hari itu memeluk Islam. Tanpa kita cakap, kita tak payah panggil dia mari masuk Islam. Tapi mereka tertarik hati melihat keadaan, suasana umat Islam bergotong-royong mengangkat batu untuk membuat masjid. Jadi saya tunjuk balik keadaan. Ini pekan persiangan, ya.
Seberang bukit ini saja adalah Indonesia. Jadi itu sebab kita perlu buat masjid tengah-tengah. Tapi insyaAllah tidak timbul sebarang pertikaian, sebab kita berbaik dengan mereka. Jadi ya di sinilah kita mengangkat batu pagi itu. Ini bumbung gereja. Dan ada seorang hamba Allah bernama Celi. Dia balik daripada gereja, dia nampak kita sedang mengangkat batu. Waktu itu dia datang, dia bertanya kepada saya, boleh tak saya masuk Islam? Lalu saya cerita pada dia apa itu Islam, dan akhirnya dia masuk Islam hari itu. Dan waktu itu juga ada anak-anak kita yang kecil-kecil membantu angkat batu sama. Ini siapa? Jalika anak. Nama dia tu? Jali dan Bibi kan? Tidak datang. Di bawah, di bawah. Dua anak kecil tu angkat batu, balik ke rumah bagi tahu bapak ada bapak dia masuk Islam. Inilah yang saudara-saudara yang baru datang hari ini. Ya, jadi hari itu 11 semua. Si Cherry ini sekarang namanya Muhammad Khairi. Dia balik ke kampung dia, ambil makcik dia, ambil adik-beradik dia datang memeluk Islam hari itu. Inilah berkat Islam ini. Apabila kita bangunkan, tak payah kita cakap banyak-banyak. Orang nampak contoh Islam, semua orang datang ramai-ramai masuk Islam. Saya pergi ke Jakir 4 hari lalu. Mereka bertanya saya, macam mana Ustaz boleh tarik orang masuk Islam ramai? Saya kata saya tak tahu. Ini hidayah Allah punya, kita buat kerja asbab saja. Tapi secara logik, kalau ada dua orang yang buat marketing, buat jual kereta contoh, yang satu bawa ke telur, tunjuk gambar kereta, tunjuk kereta ini boleh laju berapa laju, boleh jimat minyak banyak mana, boleh berapa ramai masuk. Tiba-tiba datang pula satu orang bawa kereta itu, bagi kunci, test drive. Agak-agak kalau tasri nak beli yang mana? Yang kedua lah, mestilah yang betul-betul nampak depan mata. Ini jangan-jangan tipu dia ni kan. Ini betul, real. Itulah cara kita bangunkan realiti Islam itu di sini. Jelas, bukan setakat wacana realiti dalam diri. Realiti betul-betul. Tak payah cakap banyak. Orang nampak terus dia jatuh hati masuk Islam. Ini aman. Minta maaf saya buat contoh lagi. Setiap kali datang, dia akan bagi peratus. Dia nak masuk Islam tu, mula-mulakan persen 10%. Datang lagi sekali, dia tanya saya tentang kalimah Allah. Saya tunjukkan surah Al-Ikhlas. Dia kata sudah naik 25%. Datang lagi sekali, naik 75%. Satu kali lagi dah 100%. Tak boleh kurang lagi, terus datang mendekat saya. Yang mengajar dia tutup dah Aman lagi lah. Abang Ja'far gitu. Yang mengajar Aman Usman kita sadar di sini lah bulan Ramadan. Jadi benda itu mereka melihat perkembangan di sini satu demi satu. Sebab mereka ramai memeluk Islam. Kita semua, saya akan cepat. Tapi kita menjadi orang Islam ini sehari-hari kita akan lebih baik. Terus belajar satu persatu, kita belajar ada dan belajar maya dan Quran. Dan jangan lupa kita akan terus membantu orang saudara-saudara baru yang akan datang selepas kita. Dan saya mungkin kumpulan Islam, orang Islam di kawasan ini akan terus menambah. Dan tiap seorang kita patut menjadi seorang penggawa. Cawan kita, tiap orang kita patut mencari pemikir yang belum dari Islam dan pemeluk Islam. InsyaAllah
kawasan kita akan satu masa dipenuhi dengan orang Islam. Itu kita. Ustaz kita Fazil telah mendorong kita beri banyak tenaganya membawa pada kita pada saat ini. Saya sendiri pun kalau dalam keadaan dia sendiri mungkin tidak mampu, tapi dia telah mendapat satu wahyu daripada wahyu Tuhan daripada Subhanahu wa Ta'ala untuk buat kemudian Alhamdulillah. Cuma saya nak tanya satu nama yang kita dengar tu nama Pasir dan juga Sabah dalam final. Yang kedua saya nak tanya mistik yang bina ni dan siapa? Okay. InsyaAllah mungkin kita boleh bawa informasi. Terima kasih. Itulah sekian. Terima kasih. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in wa la dunya wakil. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ahum bi ihsan ila yaumil din. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tidak ada berhajat bercakap banyak. Saya sangat terharu tadi setelah mendengar berbagai tun Zaki dan Umi sahabat saya, dan saya berkongsilah apa yang saya katakan oleh Tun, dan saya juga berkongsi dari semangat dan dari segi usaha yang telah dijalankan oleh tuan-tuan dan orang-orang sini tempat ini di bawah pengelolaan pengelolaan pasal ini. Dan saya datang hari ini lah kali yang kedua yang tuan-tuan dan puan tahu. Dan alhamdulillah di tempat ini saya adalah kali keempat. Berapa ni? Anak pemain Berudin berada di sini. Jadi saya berbeza lah untuk dapat duduk sekali lagi. Dan nama benar iaitu apa yang berlaku di sini ialah yang usaha dari bawah, dari rakyat sendiri. Selalunya usaha yang ada berhubungan agama ini datang dari atas. Dimulakan dari pembesar dengan uang yang banyak turun ke bawah, dan kadang-kadang pula sampai ke bawah itu dia tak sampai kepada masyarakat. Tetapi yang model pembangunan yang Ustaz jalankan di sini adalah model pembangunan yang dari bawah, people oriented development dari bawah. Maknanya Islam itu baik dilihat dari bawah. Dan inilah bukti yang sejelas-jelasnya mengenai Islam yang payah kalau kita dapat tahu daripada karang-karangan yang dengar di radio di televisi itu satu bab lain lah. Bukan tak baik, kerana itu baik, tapi melihat contoh itu dari Ustaz belikan kereta tadi kan. Beli kereta itu kalau dah test drive dan fungsi itu, bawa kereta ke depan mata dia lalu-lalu kaya. Jadi Islam ini sungguh cantik dan sungguh mulia. Ini zaman-zaman dahulu memanglah saya dalam bidang yang lain, dalam sekolah, dan pilihan itu karier. Tapi umur kita dalam dunia ini banyakkan orang tak sampai umur 80 tahun dah meninggal. Saya 50 tahun dah meninggal, 60 tahun dah meninggal. Dan saya ni sekarang ni 68 tahun. Malam birthday saya sebenarnya. Saya menyebut birthday saya sebenarnya di Kenyau.
Ya, jadi sampai umur 68 tahun yang tersebut umur manusia ada yang mati 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun 8, kalau nasib baik lagi pada umur 80 tahun. Ya, Tun Mahathir kau umurnya dah 89 tahun. Dia kata 89 tahun sampai 90 tahun. Dan kalau lagi Allah Ta'ala panjang umur 100 tahun, tapi lepas 100 tahun dan menjadi awal. Jadi itu peningkat. Tapi ada yang sampai 110 tahun, ada yang sampai 112 tahun, tapi yang 130 tahun kita tak kenal. 2020 ada yang kenal, tapi 130 kita tak kenal. Maknanya kita itu tak lama. Jadi kita hidup ini dapat berbagi, dan melalui Islam ini lah contoh yang baik untuk kita yang eternity hidup dalam dunia yang lain. Jadi maknanya Allah Ta'ala menjadikan kalau kita dapat kebaikan dalam dunia, yaitu di doa Nabi Ibrahim, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Maknanya kalau kita nak eternity hidup yang berribu-ribu tahun, berjuta-juta tahun yang masih akan datang ini, maknanya kita terbaik untuk kita dalam dunia ini yang relatif daripada 120 tahun lah. Itu pun panjang lah. Jadi makanya ini kalau kita dan sampai 100 tahun makanya dalam diri ini maknanya tak dapat keluar nanti atau ada kosong lah. Kebanyakan kita 100 bawah tu dah habis tak. Jadi saya dah terbaik dapat umur sampai 68 tahun salah. Dan kalau kita kira yang sebenarnya maknanya kalau Ta'ala menjadikan lagi bagi dapat 10 more years. Jadi alhamdulillah di saat ini saya rasa dah dalam dunia ni kita dah cukup lah. Jadi kita nak hidup buat di akhirat dan juga kaya. Saya juga Tun Zaki dan yang lain datang, Pak Sri, Kadang-kadang yang datang ini dan kali sudah dia, kita nak cuba lihat dan cuba membantu. Apatah lagi saya sekarang dalam terkim, saya mau pilih. Jadi bukan saya pilih sebenarnya, saya selepas dulu bekerja dengan Tun Zaki dan Suruhanjaya Polis, dulu saya pernah dengan Tun Zaki dan Suruhanjaya Polis, pasti saya tak tahu apa-apa. Banyak tidak kerja, kita lupa ini, saya malas buat orang-orang semua. Jadi saya rasa cukuplah. Jadi saya cuba lagi arah Allahyarham Tan Sri Hamid waktu itu. Betullah jumpa saya. Dia kata, itu apa sekarang? Saya kata, saya nak kerja. Main, hitam. Tarik tangan saya masuk pergi. Dia kata, tak apa, kita kumpulan tenaga pemikir. Dia kata, you boleh fikir. Jadi you, kami latih kumpulan tenaga pemikir pergi. Dia kata, apa benda? Jadi berasa respect saya, bapak saya kepada Allahyarham Tan Sri Hamid Osman. Jadi saya ikut pula. Lepas itu, 2-3 hari saya dapat surat dari Tun Mahathir. Nanti saya jadi Bendahari Kehormat Pergi. Ini saya nak minta kerja ni. Ini sebenarnya Allah. Kerja benda ni saya tak pernah jaga duit dalam kerja saya tak pernah jaga duit. Nilai duit pun saya tak pandai. Saya jaga duit lagi. Dia buang lagi. Saya takut. Tapi dah Tun Mahathir sign, saya pun tak berani nak tutup balik kerja. Terus saya tak tutup. Jadi kalau saya makan Aminah, macam-macam jadi saya relax tensi. Berarti masuk ke alhamdulillah keputusan saya itu saya memang kalau kita itu saya patutlah dan berjanji sebab seronok dan sedang bersih atau sudah diikuti lain sikit. Kalau dia dengan orang yang banyak duit, orang pakai tinggi, orang yang percaya dan hidup di dunia, jadi kesemuanya itu lain. Tapi kita lihat dari bawah ni. Jadi ada orang macam ni Ustaz membina masyarakat melalui dari bawah ini dan kehebatan lain juga lain. Dan saya cukup tadi panggil untuk berikan tanya. Jadi orang pukul kayu di jabatan tadi, yang tu makcik pukul kayu. Kami panggil hormat. Gambar makcik yang pukul kayu jadi saya tak tahu siapa dia. Ya. Makcik yang pukul kayu. Itu saya pun pikul kayu jabatan tu saya dah. Tapi ketika orang perempuan pikul kayu jabatan tu saya salah.
Jadi jadi semoga Allah SWT saja yang akan membalas tenaga dan sumbangan dan beri dan punya kepada maksud yang berkayu, dan juga orang-orang yang lain. Jadi itulah apa yang saya katakan. Jadi saya sebenarnya kalau di sedekah ni, kalau depan orang ramai, kepala dia tak dapat dari dalam negara. Sebab ini bukan duit saya. Dan terpaksa depan orang ramai juga. Sebab apa saya menyampaikan. Jadi sumbangan saya dalam sedekah banyak itu. Jadi untuk tapi tak jadi saya terpaksa buat kepada orang sebab ini bukan duit saya. Saya ingatkan sangat-sangat supaya janganlah kita terlibat dalam waktu aktiviti yang mensyirikkan Allah. Kita sudah Islam, kita sudah beriman. Tiba-tiba kita nak dari kapal terbang hilang, kita buat tidak pemuda-pemuda tak boleh pakai teropong bawa itu tidak salah. Tak payah tidak ada Allah kita buat. Minta insya-Allah doa tuan-tuan makhluk. Ya, saudara-saudara kita, sahabat-sahabat yang datang dari jauh, boleh juga mohon minta saudara baru kita tolong doakan supaya mereka ini bersih, ya, masih bersih. Allah pilih mereka. Ini semua yang saya akan pilih, mudah-mudahan. Jadi tuan kita jadi saudara kita Tuan Abu Zalim untuk sama kali ini untuk membantu kita membina masjid kebersihanan dan juga untuk meletakkan pembinaan sekitar Indonesia. Ini dari sumbangan Tuan Siti Mania. Ini untuk masjid kebersihanan. Berita baik dalam kebersihanan ada sudah sumbangan. Jadi selepas ini kita akan turun melawat sekitar dan melawat tapak-tapak yang ada ini, dan kita kembali ke sana. Sudah siap kan? Dan lepas itu baru di Dewan semula kita makan di sana. Sekarang dah berapa? Lepas makan kita akan kembali sholat zuhur di sini. Selepas sholat zuhur kita akan bergerak ke Nampayang, ya. Di sana ada saudara kita yang terkena musibah dulu, terbakar rumahnya sampai sekarang belum siap-siap lagi. Dan dia juga ada hasrat nak membina surau di depan rumah. Tambahan lagi, ikut masjid kebersihanan juga, alhamdulillah. Ikut orang kebersihanan, bangun orang kebersihanan bangun. Hero-hero kebersihanan sekarang ada sudah di masjid. Jadi saudara kita yang di Kampung Padang di Sepuluh akan membantu membina di sana. Sebab kita bina di situ mereka datang sama-sama duduk beberapa hari lagi. Allah Allah. Ada lagi. Membuat orang lain. Jadi kita boleh gerak sekarang untuk membawa dan kita akan jarak kawasan, melihat asrama, melihat pembinaan dan pembina dan perancangan-perancangan seterusnya yang akan diberi taklimat oleh saudara kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam yang telah berkembang, laksana bunga yang indah, yang berkembang mekar harum mewangi, tumbuhnya memenuhi bumi, tumbuhnya memenuhi bumi, tumbuhnya memenuhi bumi, lembah dan tanah yang tinggi,
هادينا حمل الإسلام لنا دينا الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا فالسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا فالسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا حلى الصديق عن الدار في الصحبة خير الأبرار راحل الصديق عن الدار في الصحبة خير الأبرار صلوات الله تباركه صلوات الله تباركه ملأ الدنيا بالأنوار ملأ الدنيا بالأنوار الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام Kan sering jalan, aman punya juga kan? Ya. Tidak juga tinggi sangat. Kalau kita bikin tangga, kita kasih rata, kita bikin di bawah. Di tepi jalan, bukan di sini. Bawah. Yang bawah sana. Oh itu? Ya. Oh itu kita bilang, ada. Hah? Saya masalah itu. Boleh kan? Boleh, boleh. Kalau kita bikin di sering jalan, ini laluan orang Oh, dari bawah, ya, ya, ya. dari Keningau. Jual minum Ada masjid, Ya. kan? Ada surau sana, orang berhenti semayang. Di sebelah kita buat restoran, orang berhenti makan. Jadi aman pun ada pendapatan, ada kerja, duit masuk, orang berhenti semayang. Kemudian kita bikin bilik air, Panas, bayar Panas, 30%, 50%. orang apa? Apa? Sudah bos. Ya. Boleh kan? Boleh. Macam tu lah. Ini soal tempat. Bawah Kan? tempat tu. Turun ke bawah. Tempatnya bagus tepi jalan. Tanah dia ni banyak. Dia tanah dia ni sampai bukit ni jalan. Yang tepang kayu di bawah. Jalan. Okey, untuk surau, untuk kedai makan. Kawasan ruang untuk bilik air. Itu yang penting. Orang lain nampak. Orang lalu lalang, parking jangan lupa parking. Ruang parking kena ada. Jadi orang boleh parking, orang-orang lori balak boleh berhenti, kan? Ada orang yang nak berhenti, nak mandi, nak makan. Sekarang kalau macam itu Semayang. buat di bawah berapa di dulu. Itu yang Itu yang tu. Kerana dah ada, ini dah ada. Di mana Pak? Di bawah. Di sini kan, atau di bawah? Di sini kan. Saya ingat di sini. والكفر تراجع Rumah tu bagian tu. Bawah kanan. Bawah kanan. Bawah kanan. memenuhi bumi tumbuhnya memenuhi bumi lembah dan tanah yang tinggi kesuburan itu telah dibajai oleh darah para syuhada oleh darah para syuhada
semangat